Assalamualaikum dan salam sejahtera Kami dari Kepulauan Tiga Hari ini akan membentangkan kajian kes yang kritikal Integriti yang runtuh kes rasuah Khalidah Zia Ini adalah kisah tentang bagaimana integriti seorang pemimpin tertinggi Boleh tergugat Hari ini kita akan fokus pada tiga perkara utama Iaitu definisi rasuah Kepentingan kajian ini Dan peranan kes Khalidah Zia Mari kita mulakan dengan memahami secara mendalam Apa yang dimaksudkan dengan rasuah Rasuah didefinisikan sebagai penerimaan atau pemberian suapan sebagai upah atau dorongan untuk melakukan atau tidak melakukan sesuatu berkaitan tugas rasmi. Kita perlu tahu bahawa rasuah melangkaui wang tunai. Ia boleh wujud dalam pelbagai bentuk seperti hadiah, bonus, undi politik, perkhidmatan kesemua atau tawaran jawatan. Dalam konteks kes Skaridazia kita bercakap tentang penyelewengan dan amanah yang melibatkan dana awam. Rasuah adalah ancaman terbesar kepada etika kerja dan kepercayaan awam di mana-mana negara. Mengkaji kes ini bukan sekadar tugas akademik tetapi satu tanggungjawab sivil. Terdapat tiga kepentingan mendalam. Pertama, kenal pasti punca. Kita perlu mencari punca sebenar mengapa rasuah peringkat tertinggi ini berlaku. Adakah disebabkan kelemahan institusi, ketiadaan ketelusan atau kurangnya accountability? Kedua, strategi pencegahan. Dengan mengenal pasti punca, kita boleh merangka polisi baru mengukurkan perundangan dan memberi cadangan untuk memperkasakan badan seperti SPRM Ketiga, keadilan sosial Rasuah menimbulkan ketidaksamaan ekonomi dan sosial Kajian kes ini penting untuk memastikan kedalatan undang-undang ditegakkan dan tiada siapa yang boleh hidup di atas undang-undang Kes Khalidazia adalah lambang paling jelas dalam konteks integriti Beliau adalah simbol salah satu kuasa seorang bekas Perdana Menteri dua penggal yang tunduh pecah amanah tertinggi. Ini adalah isu moral tertinggi tinggi kerana ia melibatkan penyelenggaraan dana rumah anak yatim Zia Trust, sebuah dana yang seharusnya suci dari sebarang penyelenggaraan. Melalui kes ini, kita akan membuktikan satu prinsip penting bahawa pangkat tinggi bukan tiket kebat undang-undang. Beliau seorang pemimpin, namun tetap tunduk pada proses kehakiman. Assalamualaikum and hi, nama saya Noor Fazaini Wintimud Syukri dan saya akan menceritakan latar belakang Zia Khalidah. Kes ini melibatkan Khalidah Zia iaitu bekas Perdana Menteri Bangladesh dan juga pengurus parti BNP. Pendakwaan terhadap beliau dikenalikan oleh Anti-Corruption Commission ACC manakala proses perbicaraan dijalankan oleh Mahkamah Bangladesh. Dalam konteks politik, parti lawan yang sering dikaitkan dengan persaingan sengit iaitu Awami Language. Seterusnya dari segi jawatan dan pengaruh, Khalida Zia merupakan salah seorang pemimpin pembangkang yang paling berpengaruh di Bangladesh. Beliau mengetahui parti besar iaitu BNP yang mempunyai sokongan nasional. Anak beliau, Tariq Rahman juga merupakan pemimpin kanan parti dan kedudukan Khalida Zia sebagai bekas Perdana Menteri menyebabkan kes ini mendapat perhatian awam yang besar kemudian untuk kontak kes terdapat beberapa faktor utama di mana dari sudut politik kes ini berlaku ketika persaingan kuat antara BNP dan Awami Language dan ada dakwaan bahawa pendakwaan bermotif politik daripada aspek ekonomi dan kewangan kes ini melibatkan tuduhan penyalahgunaan dana amanah kebajikan melalui dua organisasi kebajikan iaitu Zia Opej dan Zia Kari Table Trust dari segi perundangan, kes ini berlarutan bertahun-tahun. Ada beberapa sabitan yang dibatalkan kemudian ada terdapat tuduhan bahawa pendawaan ini bersifat malicious and vindictive atau berbuatif balas dendam. Akhir sekali, faktor sosial dan kesihatan Kalidazia juga mempengaruhi perjalanan perbicaraan serta keputusan pembebasan beliau. Mari kita mulakan kronologi dari pembelaan. Kes kerasuah ini terkait dengan dua tempoh kuasa Kalidazia sebagai Perdana Menteri. Inti pati kes dimulai dengan perubahan Ortizia Opanitras Kononnya untuk memperingati arwah suaminya Kaisa ini menerima dana sebagai antarabangsa khususnya dari Arab berjumlah lebih USD 1.25 juta iaitu sekitar 20.5 juta takfah Malangnya, ini titik penye penyelewangan berlaku Dana yang sepatutnya untuk kebajikan anak yatim ini telah diselewengkan dan dipindahkan ke bank peribadi dan digunakan oleh Khalidazia, anak lelakinya T. Rahman dan kosper yang kelain, bukan untuk tujuan ramai. Penyelewangan ini tidak akan lama, kes ini terbuka hasil dari siasatan yang giat dijalankan oleh Suruhanjaya Percikauan Rasuah Bangladesh Siasatan ini membawa pada penangkapan dan penawaran rasmi T. Khalidazia pada tahun 2008 atas tuduhan rasuah meskipun pihak beliau melakukan kes ini bermotifkan politik untuk menjatuhkan parti nasionalis Bangladesh BNP ACC bertegas bahawa pendapatan ini adalah berdasarkan bukti kukuh penyelewangan dana amanah, amanah awam. Kemudian, proses pemisahan melarutan diselubungi pelbagai drama politik tetapi akhirnya keadilan tiba. Pada 8 Februari 2018, Mahkamah Khas Anti menjatuhkan hukuman. Hakim mendapati Khalidia Zia bersalah. Hukuman penjara awalnya 5 tahun tetapi ia kemudian ditingkatkan pada 10 tahun oleh Mahkamah Tinggi anak beliau Tarik Rahman dan empat kaspirasi dari turut menerima hukuman penjara 10 tahun. Dari ini menjadi titik sejarah yang membuktikan bahawa rasuah tidak kira tahapnya akan menerima balasan di bawah undang-undang. Namun begitu, pihak pegawai beliau tidak berputus asa dan telah memfaikan bagi kebayuan ke Mahkamah Agung untuk mengetepikan sebutan. Namun, rayuan tersebut ditolak. Mahkamah kekal dengan keputusan bersalah. Impak kes ini sangat besar Selain daripada pemenjaraan, Khalid Azia dilarang daripada bertanding dalam pilihan raya Kes ini bukan hanya menambahkan kerja politik beliau Tetapi juga menghantar mesej yang jelas kepada semua pemimpin di seluruh dunia Tentang bahaya penyalahgunaan penyalah Salam semua, saya Rubai Engan Nombor metrik saya 251174339 Saya akan membentangkan tentang bentuk dan modus operandi rasuah kes ini bermula daripada dana sumbangan luar negara berjumlah kira-kira 44.4 -kira juta taka yang diperuntukkan uh, untuk tujuan kebajikan melalui Zia Orphanage Trust dana tersebut sepatutnya digunakan mm, bagi membantu anak-anak yatim namun sebahagiannya didakwa tidak digunakan untuk tujuan kebajikan seperti yang diamanahkan. Uh, tiada perbelanjaan dibuat untuk program kebajikan selama bertahun-tahun. Sebaliknya, dana itu disimpan di bawah pengurusan trust dan kemudian uh, disalahguna oleh beberapa individu termasuk Kaida Zia sebagai bekas Perdana Menteri bersama dengan lima pihak lain. Tariq Rahman sebagai anaknya kepada Khalidah Zia dan timbalan Presiden BNP. Uh, Kazi Shalimul Haki Kamal sebagai bekas pengurusi Prime Bank. Sharfuddin Hamid sebagai individu swasta. Mominur Rahman sebagai ahli perniagaan dan akhirnya Syed Hamid sebagai individu yang terlibat dalam urusan account trust penyelewangan berlaku apabila dana amalan tersebut tidak kuat digunakan untuk pembelian aset dipindahkan ke akaun peribadi individu tertentu serta dibelanjakan untuk urusan lain yang tidak berkaitan dengan kebajikan anak yatim. So, kes ini tidak melibatkan suapan wang tunai secara langsung tetapi merupakan bentuk penyelewangan dana amanah serta penyalahgunaan kuasa politik dalam pengurusan dana kebajikan yang telah dipercayakan kepada mereka. Berkaitan dengan keputusan mahkamah dan hukuman, pada 8 Februari 2018, Mahkamah Khas Special Judge Court 5 menjatuhkan hukuman 5 tahun penjara terhadap Khalidah Zia atas kesalahan penyelewengan dana Zia Orphanage Trust pada hari yang sama, lima individu lain termasuk Ananya Tarik Rahman dikenakan 10 tahun penjara serta denda sebanyak 21 juta takak setiap orang. Setiap seorang. Kemudian pada 30 Oktober 2018, Mahkamah Tinggi Bangladesh High Court meningkatkan hukuman Khalidah Zia daripada 5 tahun kepada 10 tahun penjara. Dalam kes ni, Kandida Zia tidak dikenakan sebarang denda Manakala hukuman kewangan hanya dikenakan kepada 5 individu lain yang turut terlibat Hukuman terhadapnya adalah sepenuhnya dalam bentuk pemenjarahan Denda yang dikenakan kepada 5 pesalah lain menggambarkan tahap penglibatan mereka dalam urusan aliran kewangan dan penyalahgunaan dana amanat tersebut Manakala, hukuman penjara yang lebih berat terhadap Khalida Zia selepas rayuan menekankan kepentingan accountability dan tanggungjawab pemimpin politik dalam menguruskan dana awam dan dana ke kebajikan. Assalamualaikum doktor. Bagi saya memperkenalkan diri dahulu, nama saya Amalia Najihah binti Effendi, nombor matrik 251174316 saya daripada kejuruteraan polimer saya akan membincangkan yang pertama adalah tentang kesan dari implikasi iaitu dari segi individu yang pertama adalah hilang kebebasan beliau dipenjarakan dan menyebabkan terpisah daripada keluarga dan pengikutnya yang kedua adalah menjatuhkan imej dan maruah diri Syabita rasuah mencemarkan nama baik beliau dan dilihat sebagai seorang yang tidak amanah yang ketiga adalah tekanan emosi Tindakan yang telah diambil menyebabkan beliau mengalami tekanan dan mental yang berat. Bagi masyarakat pula, yang pertama adalah hilang kepercayaan terhadap pemimpin politik. Bekas Perdana Menteri sendiri disabitkan rasuah menimbulkan rasa kecewa dan sinis. Yang kedua adalah protes dan ketidakstabilan sosial. Membuat demonstrasi dan tunjuk perasaan di jalan, raya menyebabkan gangguan ketenteraman awam. Yang ketiga adalah meningkatkan kesedaran tentang isu rasuah. Membuka mata masyarakat tentang bahayanya rasuah di peringkat tinggi. Ia adalah dari segi ekonomi. Antaranya adalah keyakinan pelabur terjejas, menimbulkan kebimbangan tentang kestabilan politik dan tabi urus menyebabkan pelabur lebih berhati-hati. Yang kedua adalah imej ekonomi negara tercalar. Bangladesh dilihat sebagai negara yang masih bergelut dengan rasuah di peringkat tinggi. Yang ketiga adalah gangguan aktiviti ekonomi akibat protes. Demonstrasi dan ketegangan politik susulan kes ini boleh mengganggu operasi perniagaan dan lain-lain. Saya membuat perbandingan kes di antara Malaysia dan Bangladesh iaitu Begum Khalidah Zia dan Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak yang persamaannya adalah bekas Perdana Menteri dibicarakan dan disabit bersalah, salah guna kuasa dan tuduhan bermotifkan politik. Bagi perbezaan, Khalidah Zia dan Datuk Seri Muhammad Najib. Yang pertama adalah uh, Kali Razia penyelewengan dana anak yatim. Manakala Datuk Seri Muhammad Najib adalah rasuah dan pengubahan wang. Manakala uh, Kali Razia mengambil sebanyak USD 252 ribu. Manakala, Datuk Seri Muhammad Najib RM42 juta berbilion dalam isu 1MDB. Apabila Khalidah Zia didapati bersalah, dia melemahkan parti BNP dalam PRU 2018. Manakala, Datuk Seri Muhammad Najib adalah menyumbang kepada kejatuhan BN dalam PRU 14. Di Khalidah Zia, skala skis dari kecil ke sederhana. Manakala, Datuk Seri Muhammad Najib adalah skala besar. Dia bersifatkan antarabangsa. Khalid Aziah dipenjarakan dan dilepaskan sementara kerana kesihatan. Manakala Datuk Seri Muhammad Najib dipenjarakan sejak 2022 masih mempunyai pengaruh dalam AMNU. Tuntutan terhadap Khalid Aziah adalah protes oleh penyokong BNP Manakala Datuk Seri Muhammad Najib adalah desakan reformasi dan peningkatan kesedaran anti rasuah. Kes rasuah yang melibatkan Zia Khalidah memberikan pengajaran mendalam bahawa salah guna kuasa mampu menuntutkan imej dan kredibiliti seseorang pemimpin walaupun pernah berada di kedudukan tertinggi. Peristiwa ini mengingatkan kita bahawa amanah rakyat bukan sekadar tanggungjawab tetapi satu janji yang mesti dijaga. Kerana seperti peribahasa, amanah itu berat, pengkhianatan itu hina. Penyalahgunaan dana awam bukan sahaja melanggar undang-undang tetapi juga mencalap kepercayaan rakyat yang mengharapkan pemimpin menjaga kepentingan negara. Kes ini dapat membuktikan bahawa bagai kerakap tumbuh di batu, hidup segan, mati tak mahu. Rasuah yang dibiarkan akan pelan-pelan merosakkan negara dan sistemnya. Lebih penting ia menunjukkan bahawa tiada siapa pun berada di atas undang-undang. Keadilan mestilah ditegakkan tanpa mengira pangkat ataupun dajat kerana berat sama dipikul, ringan sama didinjing. Dalam memastikan negara bebas daripada salah laku. Daripada kes ini, kita belajar bahawa integriti dan ketelusan dalam menguruskan kewangan negara adalah benteng utama yang menentukan kestabilan politik serta menjaga maruah kepimpinan kerana setitik nilai rosak susu belanga. Terdapat tiga cadangan bagi pencegahan kes tersebut. Yang pertama adalah mengukuhkan ketelusan dalam perbelanjaan negara, iaitu setiap projek dan peruntukan perlu dipaparkan secara terbuka kepada rakyat melalui portal awam agar rakyat dapat memantau perbelanjaan negara. Yang kedua adalah memastikan pelantikan jawatan berat berasaskan merit bukan sahaja pengaruh politik. Seperti pegawai yang telah berintegriti dan profesional dalam mengurangkan risiko salah guna kuasa. Dan akhir sekali adalah mewujudkan budaya integriti melalui pendidikan dan latihan. Seperti pemimpin serta pegawai awam perlu menjalani kursus anti rasuah secara berkala bagi memupuk amanah dan tanggungjawab. Yang terakhir adalah penutup. Pertama adalah selari dengan prinsip Malaysia Madani. Kes Khalid Aziah menjadi contoh Mengapa Malaysia perlu tegas memastikan pemimpin berintegriti. Yang kedua adalah pengukuhan keyakinan rakyat. Malaysia dapat mengelakkan krisis keyakinan seperti dialami di Bangladesh apabila pemimpin tinggi disabitkan rasuah. Yang ketiga adalah pembentukan masyarakat bebas rasuah. Pendidikan anti rasuah dan nilai moral penting bagi mencegah salah guna kuasa sebelum berlaku. Yang keempat adalah kepentingan institusi bebas. Malaysia perlu memastikan institusi seperti SPRM, kehakiman, penguat kuasa bebas daripada pengaruh politik. Yang terakhir adalah menjamin kestabilan politik dan ekonomi. Malaysia menadi menekankan pembangunan mampan ini hanya berjaya jika negara bebas daripada rasuah. Sekian daripada saya. Terima kasih.